Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke Tahap 1 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Apa khabar murid-murid semua yang berada di rumah? Sehat? Terbaiklah. Okey, saya pasti murid-murid dah tahu dah guru yang akan mengajar kita kali ini bagi mata pelajaran pendidikan khas iaitu pengurusan diri. Tapi sebelum itu, Abang Akmal nak memperkenalkan terlebih dahulu juru bahasa isyarat kita. Agak-agak siapa? Inilah dia, Cikgu Syamila. Apa khabar Cikgu Syamila? Okey, itu dah jurubahasa isyarat kita yang akan menemani kita. Baik, dan sekarang ini inilah dia guru yang akan mengajar kita kali ini, iaitu Cikgu Zaleha. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Selamat datang ke Didik TV Cikgu. Ini Cikgu, saya sebenarnya tertanya-tanya, kenapa tadi video tadi tu kan Cikgu? Dia kata, "Tidak." Apa kaitan video tu dengan kita nak belajar kali ini, Cikgu? Okey, sebelum kita mulakan pembelajaran kita hari ini, Akmal. Cikgu nak kenalkan dulu atau Cikgu nak terangkan dulu tajuk pembelajaran kita hari ini. Mari kita, Cikgu. Jom kita sama-sama tengok ya. Okey. Okey. Ini dia. Ini dia tajuk kita hari ini, iaitu kemahiran kendiri. Hari ini, sebab kemahiran kendiri ni banyak tau. Jadi hari ini Akmal, cikgu nak ajar cara kita nak berpakaian rapi ke sekolah. Okey. Okey, cikgu teruskan ya Akmal. Silakan cikgu. Murid-murid di rumah, boleh sama-sama tengok ya. Apa objektif yang cikgu nak ajar hari ini? Pada akhir siaran nanti, murid-murid mesti ataupun murid-murid dapat tahu dan boleh menyebut jenis pakaian seragam ke sekolah. Jenis pakaian ni untuk perempuan, untuk lelaki dan berpakaian pakaian sukan juga. Ya. Okey. Seterusnya, murid perlu tahu, murid boleh dapat tahu cara memakai pakaian seragam ke sekolah ataupun cikgu akan tunjukkan hari ini cara nak pakai pakaian sukan dengan kaedah yang betul. Okey. Nanti Abang Akmal akan tunjukkan demonya. Okey, seterusnya murid dapat menyatakan perbezaan pakaian seragam ke sekolah dan pakaian sukan. Apa gunanya setiap jenis pakaian tersebut? Okey, seterusnya kita nak tengok apa dia kriteria kejayaan. Kriteria ni murid mesti bila dah habis pembelajaran kita hari ini, murid-murid perlu ataupun semua murid dapat menyatakan pakaian seragam dan pakaian sukan ke sekolah dengan ataupun mengikut jantina yang betul. Okey. Seterusnya, nombor dua, murid boleh memakai pakaian sekolah ataupun pakaian sukan dengan kaedah yang betul dan pasti mesti kelihatan kemas. Sebab nak ke sekolah, yang penting kita kena kemas. Nampak dari kemas. Dari rambut hingga ke kaki. Okey, seterusnya yang ketiga, murid dapat menyebut aktiviti yang sesuai mengikut pakaian. Itulah dia cikgu Ya, Akmal. Okey, tadi cikgu, saya pasti murid-murid nak tahu juga kan. Apa kaitan video yang tadi itu dengan kita nak belajar? Saya tahu ini merupakan pengurusan diri. Tapi apa salahnya video tadi itu cikgu sebenarnya? Okey, Akmal boleh tak Akmal ambil gambar yang pertama tu? Yang ni ke cikgu? Sebenarnya gambar tu sama dengan gambar yang cikgu tunjuk dekat video tadi. Cuba Akmal pusing, tengok sikit gambar tu apa kesilapan dia. Kesilapan dia kalau saya dapat lihat cikgu, murid tersebut pakai pakaian sekolah cikgu, dia pakai baju seragam. Apa waktu membuat gotong royong cikgu? Ya, boleh ke kita pakai baju seragam semasa aktiviti berkebun atau bergotong royong? Alamak cikgu, orang kata apa, kurang sesuai lah cikgu. Nanti peluh-peluh dah kotor macam mana pula? Okey, betul Akmal. Jadi murid-murid dapat lihat kat situ apa kesilapan pada gambar yang cikgu tunjukkan. Okey. Akmal, kita nak masuk kepada pembelajaran kita seterusnya. Okey. Okey, Akmal boleh tengok tak dekat depan tu ada empat gambar murid sekolah. Okey. Okey. Kalau Akmal tengok dekat sini, murid-murid di rumah juga boleh perhatikan ya. Okey. Okey, dekat gambar tu ada empat orang
berpakaian ke sekolah. Gambar pertama. Gambar pertama tu, Akmal boleh sebut tak gambar pertama tu apa dia? Yang ni cikgu eh? Kalau saya dapat lihat ini murid kita dia pakai baju sekolah cikgu dengan ada tie sekolahnya kan, dengan seluar sekolahnya dengan kasut berwarna hitam cikgu. Okey. Untuk ke sekolah kita ada dua jenis pakaian. Betul. Okey, dan pakaian tu berbeza mengikut jantina. Yap. Okey, kalau tengok yang gambar pertama yang abang Akmal pegang tu, okey murid-murid perhatikan, itu adalah pakaian seragam lengkap untuk ke sekolah. Okey. Okey, seterusnya ini untuk pakaian seragam lelaki. Kita tengok pakaian seragam perempuan. Ini dia cikgu. Okey. Murid-murid di rumah tahu tak ini apa nama pakaian seragam perempuan yang kita tengok dekat gambar ni? Apa dia? Baju apa? Tepat sekali, baju kurung cikgu. Okey, betul. Okey. Apa yang membezakan pakaian seragam lelaki dengan pakaian seragam perempuan? Itulah. Lelaki berpakai kemas, pakai baju kemeja dengan seluar slack, dengan tie. Okey, dan perempuan mesti berpakai baju kurung macam cikgu pakai inilah. Tapi mesti ada warna yang yang telah ditetapkan, iaitu perempuan mesti baju kurung warna putih. Warna putih. Kena ingat tu, kecuali kalau ada pengawas ataupun apa-apalah kan. Dia akan warna lainlah. Lelaki pun mesti berkemeja putih. Okey, kita tengok yang gambar seterusnya, Akmal. Yang ini, cikgu? Ya. Okey. Okey, ini kalau murid-murid tengok kat sini kan, ini gambar apa ni? Ini pakaian apa? Abang Akmal, tolong sebut Abang Akmal. Ini adalah baju sukan bila adanya bagi mata pelajaran pendidikan jasmani, cikgu. Ya, betul. Untuk sebarang aktiviti yang memerlukan banyak pergerakan, nak lari ke, nak berlompat ataupun nak berjalan laju ataupun nak buat aktiviti pantas, mesti menggunakan pakaian sukan. Okey. Okey, ini untuk pakaian sukan lelaki. Seterusnya Akmal, boleh boleh ambil yang pakaian sukan perempuan? Okey, ini seterusnya cikgu eh. Baju yang sama. Seluar yang sama. Apa beza dia? Beza dia yang ni dia tak masukkan dalam bajunya cikgu. Betul. Okey. Untuk lelaki kita kena berpakaian seragam berpakaian sukan kemas tu mesti masukkan ke dalam seluar. Macam itulah perbezaan. Untuk lelaki mesti masuk dalam seluar. Kalau perempuan kita jaga kesopanan dia. Boleh letakkan di luar bajunya. Tapi kalau kita tengok dua-dua tu masih kekalkan kekemasan. Betul tak Akmal? Betul cikgu, saya setuju cikgu. Okey. Okey, itulah dia cikgu kan. Perbezaannya bagi baju seragam untuk lelaki dan perempuan dan juga baju sukan bagi pelajar lelaki dan juga pelajar perempuan. Baik cikgu, kita nak berhenti dulu boleh cikgu? Okey. Okey, lepas ini kita akan kembali dalam tahap 1. Didik TV KPM. Cara memakai baju sukan ke sekolah dengan betul. Langkah pertama, menyarungkan seluar sukan. Kedua, tarikkan seluar sukan ke atas sehingga ke paras pinggan. Langkah ketiga, memakai baju. Langkah keempat, masukkan baju sukan ke dalam seluar dengan kemas. Langkah kelima, butang baju sukan. Akhirnya siap kita berpakaian kemas untuk bersukan di sekolah. Alright, itulah dia cara-cara untuk memakai baju sukan sekolah dengan cara yang betul. Cikgu,
Siapa dia ni, cikgu? Ha. Kita nak buat apa dengan Peter ni, cikgu? Okey. Kalau Akmal tengok kat sini, murid-murid di rumah pun boleh tengok kat sini kan? Ini adalah gambar murid lelaki. Jadi kita tengok sebelah kiri cikgu ni ada. Ada apa ni? Ada baju sukan sekolah cikgu. Ya. Yeah. Dan juga seluar sukan sekolah. Ya, yeah, betul. Okey. Tadi kita dah sama-sama tengok demo. Betul. Cara pakai baju sukan. Langkah nak pakai baju sukan. Sebab kebanyakan murid-murid kita, murid-murid pendidikan khas ni, dia macam susah nak pakai sendiri. Sebab apa? Sebab dekat rumah dia selalu mendapat bantuan ataupun ibu bapa yang pakaikan dia dengan betul. Okey. Jadi hari ini murid-murid kat rumah boleh tengok dan boleh juga mencuba lepas ni bagi yang tak pernah ataupun tak pandai nak pakai baju sendiri. Okey, lepas ni Abang Akmal akan tunjukkan demo cara nak pakai baju sukan dengan kaedah yang betul. Abang Akmal boleh, cikgu akan bagi. Nanti Akmal tolong pakaikan baju untuk murid sekolah lelaki. Boleh cikgu. Langkah pertama, kita tengok tadi apa dia langkah pertama. Mula-mula sarungkan seluar sukan tu cikgu. Ini seluar sukan ya. Biasa seluar sukan kita ada getah kat bawah nak bagi dia kelihatan kemas. Dan getah kat atas juga bagi selesa untuk kita pakai cikgu. Okey, saya pakaikan ke cikgu? Boleh. Mari cikgu tolong pegang. Cikgu tolong pegangkan kawan kita ni cikgu. Okey, mesh ni papa buatkan. Cikgu, saya ni kan sikit boleh cikgu ya? Buka tali dia. Saya buka dulu tali dia. Sebab pakai sukan ni dia ada tali. Betul. Kenapa ada tali? Sebab dia bergetar, tak nak bagi seluar tu longgar tiba-tiba berlari-lari. Terlucut pula. Jadi kita kena pastikan. Kita pakaikan. Cikgu tak boleh bantu sebab awak kena pandai pakai sendiri. Masuk pelan-pelan. Macam tu. Kaki mana kaki? Langkah kedua apa dia? Langkah kedua cikgu. Tarik seluar ke paras pinggang. Meh papa buatkan. Macam tu cikgu. Saya tarikkan. Tarikkan ke paras pinggang. Dah siap pakai seluar. Belum rapikan lagi, belum kemaskan lagi. Belum lagi cikgu. Kita tengok langkah seterusnya. Ini apa dia? Baju sukan. Baju sukan berkolar. Murid-murid boleh juga pakai baju sukan tanpa collar, tapi berkolar ini akan nampak lebih kemas, nampak lebih segak, lebih handsome. Kita tengok Boleh. Macam mana demo ataupun cara nak pakai baju. Sukan. Saya selalu buat macam ni cikgu. Kan? Kita buat macam ni. Murid-murid kat rumah boleh tengok Nanti boleh praktis, boleh belajar sendiri, boleh buat sendiri. Yang penting boleh buat sendiri. Pegang kepala dia macam nak tercabut pula. Lepas tu tangan angkat tangan. Angkat tangan pandai. Pandai. Tengok belah sini pula. Tak susah ya murid-murid kat rumah. Senang sangat. Betul, kalau lepas cikgu ni siapa yang selalu dapat bantuan daripada ibu bapa tu, boleh pakai sendiri. Okey cikgu. Kita dah pakaikan. Seterusnya. Kita kena kemaskan cikgu. Masukkan dalam seluar dalam cikgu. Seluar. Bagi nampak kemas. Cikgu tegakkan dia. Cikgu bantu saya juga. Ni cikgu tolong pegang, bukan tolong pakaikan baju ya. Betul tu. Mesti kena pakai kemaskan sendiri. Kat belakang pun saya kemaskan cikgu. Boleh tarik sikit tali dia. Nak bagi dia nampak kemas. Dah cikgu. Dah handsome. Ada langkah seterusnya apa dia? Iaitu tak dia dudukkan dia dulu. Kita butangkan baju dia cikgu. Saya butangkan cikgu
Okey. Barulah nampak. Okey, murid-murid pastikan murid-murid kena tahu nak butang baju sekolah. Okey, biasa masuk dari tepi untuk mudahkan murid tarik butang tu. Okey. Okey. Wah, siaplah cikgu. Nampak tak? Sekarang ni kita dah nampak murid ni, murid lelaki ni dah berpakaian kemas ke sekolah. Yes. Okey. Nampak tak dia punya kemas kat situ, dah berkolor elok-elok. Okay. Dah selesa untuk berlari. Cikgu dia hidup ke cikgu? Okey. Dah boleh bersukan. Okey. Cikgu, kita pusing belakang, kita tunjuk kat belakang macam mana juga. Tadi dah daripada depan, ini daripada belakang pula. Nampak tak? Nampak tak? Jangan baju-baju terkeluar macam ni. Tak nak, cikgu. Kita masukkan dan kita rapikannya. Nampak ni. Okey, kita rapikan macam ni. Kalau rasa longgar-longgar ni, tak kemas ni, boleh tarik sikit tali dia supaya dia lebih ke kemas. Mana tali dia? Tali dia, cikgu. Ni ada tali dia. Memang kita kena sembunyikan. Jangan macam ni ya. Jangan ini. Tali kita bawa keluar ke depan macam ni. Nampak tak kenapa tak boleh? Tak kemas cikgu. Lari-lari piup. Bahaya. Betul juga cikgu kan. Lagi satu, masa kita tunduk tiba-tiba terpijak. Nanti boleh terjatuh. Okey. Masukkan balik. Kita masukkan tali dia balik. Kita kemaskan, kita rapikan kawan kita ni. Dan dia pun dah... ini cikgu. Dia pun dah bersedia dah. Untuk bersukan. Alright. Cikgu. Dia nak pergi bersukan dah ni, cikgu. Okey, jom. Okey, kita berdiri dulu. Boleh ke? Boleh. Saya dah lapar. Jadi kepada anda semua, jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam tahap satu. Sabar. Kita pergi sama-sama. Kita main. TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan tahap satu bersama dengan saya Abang Akmal dan juga Cikgu Zaliha kita. Cikgu, ini depan mata saya ni cikgu, saya nampak ada seorang lelaki pakai baju seragam sekolah. Kita nak buat apa pula cikgu kali ni? Okey, baiklah Akmal. Kalau tengok kat sini ada satu baju uniform ataupun seragam dekat sekolah. Okey. Okey, lagi satu ni nampak kat sini baju sukan. Baju sukan. Setiap pakaian ni, murid-murid kena tahu kan? Setiap pakaian ni mesti aktiviti dia kita kena lakukan dengan aktiviti yang bersesuaian. Bersesuaian, ya betul. Baju sukan ada masa yang boleh pakai, ada masa tak boleh pakai. Baju uniform lengkap sekolah tu pun, pakaian seragam sekolah pun ada masa yang kita perlu wajib pakai. Dan ada masa kita kena bertukar kepada pakaian sukan. Jadi sekarang ni, murid-murid kat rumah, cikgu nak ajar ataupun cikgu bukan nak ajar jugalah, tapi cikgu nak bagi tahu. Nak bagi tahu, nak terangkan apa aktiviti yang sesuai yang boleh kita lakukan mengikut pakaian yang cikgu tunjukkan ni lah. Iaitu baju sukan dan juga baju seragam kan cikgu? Baju sukan dan baju seragam. Yap. Okey. Jom kita tengok apa yang ada dekat atas tangan saya dan juga cikgu Zaliha. Dekat sini nampak tak dia tulis apa? Bersukan dan juga majlis rasmi. Ini dia. Bersukan dan majlis rasmi. Kau cikgu, di tangan cikgu pula? Ada dua kad ni, kad perkataan iaitu merentas desa. Dan satu lagi perhimpunan
mingguan. Hmm. Okey, sekarang kita dah ada 4 aktiviti yang kita selalu lakukan di sekolah. Jadi tugasan Akmal dan murid-murid kat rumah, jom kita tengok macam mana kita nak kategorikan, padankan aktiviti yang sesuai dengan jenis pakaian yang ada dekat sini. Ada dekat sini. Okey cikgu, saya mulakan dulu. Kalau yang bersukan, ha, murid-murid macam mana? Bersukan sesuai tak kalau kita pakai pakaian seragam? Apa? Tidak sesuai. Mana sesuai cikgu? Ya, nanti berlari-lari. Peluh-peluh. Terkoyak. Terkoyak. Sebab baju seragam kan macam dia kemas. Jadi ini tak sesuai cikgu. Saya letak dekat sini dulu cikgu Tapi kalau yang ini pula, nampak tak? Majlis rasmi 100% memang sesuai cikgu. Memang tak patutlah kalau pakai baju sukan untuk majlis rasmi. Okey, jadi dengan itu saya padankan dekat sini. Boleh cikgu? Okey, boleh. Okey, saya padankan dekat sini ya. Jadi murid-murid kat rumah boleh tengok ya. Macam mana padanan dibuat? Tengok. Baju baju seragam sekolah lengkap. Dia sangat sesuai. Dia memang bukan sangat sesuai lah. Dia mesti dipakai untuk sebarang majlis rasmi. Okey, seterusnya. Di tangan cikgu ada merentas desa. Kalau dah merentas desa, pakaian sukanlah cikgu. Okey, pakaian sukan. Perhimpunan mingguan. Dekat sini cikgu. Boleh saya tambahkan cikgu? Okey, ini dia. Saya tampalkan dekat bawah dia boleh cikgu? Okey, boleh. Okey, saya tampalkan dekat sini iaitu nampak tak? Perhimpunan mingguan setiap hari Isnin pagi cikgu kita buat perhimpunan. Inilah baju yang kita pakai. Sebab lagi satu, kita kalau perhimpunan rasmi kan Akmal biasa kita buat hari pertama persekolahan hari Isnin. Takkanlah hari Isnin dah nak berlari bersukan kan? Jarang cikgu. Jadi kebiasaan perhimpunan rasmi ni kita akan buat setiap sekolah kalau dekat kumpulan A, kumpulan B kita buat hari Isnin. Kalau kumpulan A yang sekolah bermula hari Ahad. Kita pakai hari Ahad tu mesti baju ataupun pakaian seragam sekolah. Okey cikgu, saya pasti tinggal dua saja lagi iaitu merentas desa dan juga bersukan. Cikgu boleh tampal cikgu dekat situ. Cikgu tolong. Okey, mari sini kita tengok. Ini memang itulah. Bersukan dan juga merentas desa, takkanlah nak pakai baju seragam sekolah nak merentas desa kan. Nanti tengok orang dekat kita merentas desa kan biasa lalu tepi-tepi rumah orang kan. Dia tengok kenapa dia pakai baju sekolah tu. Besar baju sekolah berlari-lari. Baik cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu. Inilah yang kita dah belajar kali ini cikgu kan. Ya betul. Bagi mata pelajaran pendidikan khas pengurusan diri. Cikgu, macam mana pentaksiran keseluruhan saya cikgu kali ini? Sebab apa yang cikgu perhatikan, banyak sangat Abang Akmal dah tolong murid-murid kat rumah kan. Kita dah belajar banyak benda dan jawapan yang kita dapat daripada Abang Akmal pun sangat-sangat terbaik. Terima kasih cikgu. Kalau guru-guru kat luar sana kan nak buat bahan rujukan maupun murid-murid, dekat mana cikgu? Okey, murid-murid ataupun guru-guru boleh tengok bahan-bahan dekat portal MOE Sumberku. Kat situ banyak bahan-bahan yang kita boleh dapat untuk pembelajaran kita. Cikgu, sebenarnya kan saya daripada awal tadi tengok je hadiah tu. Itu sebenarnya hadiah siapa cikgu? Yang ni. Saya pula yang nombor cikgu. Siapa punya hadiah cikgu? Inilah dia. Ganjaran ataupun reward. Untuk saya cikgu. Okey, boleh saya buka? Okey, saya buka cikgu. Terima kasih. Wah, dapat hadiah. Jom kita buka cikgu. Saya buka. Woi, siap ada riban semua ni cikgu. Woi. Susah ni cikgu reben ni. Letak tepi dulu kita tengok. Kita tengok cikgu hadiah apa. Ada lagi satu cikgu. Tak apa, boleh tarik je. Boleh tarik je cikgu saya tak sabar ni. Saya buka dulu.
DIDIK TV KPM.